guys, hari ni kita beli kita curry yang dah wrap, lepas tu masak sup dengan telur. Fuh, best kan, best kan. So ni dia tengah goreng. Tak boleh nak pusing eh. Okay, here you go. Nampak tengah goreng ikan. Okay, so ini dia daripada Selera Kampung. Saya beli ikan sumbat cincaru. Dia cakap boleh goreng dan fry both sides of the fish. Bila kita goreng, kita tengok macam mana eh. Lepas ni kita nak lagi satu, kita try masuk air fryer. Kalau boleh jadi, InsyaAllah kita tengok ni, kita masuk air fryer. Lagi satu kita kena goreng. The, yang ini yang dah digoreng, yang ini kita gunakan air fryer. Tengok. Fuh, mampat. Nak makan sup. Okay. So anyway, jemput makan. Hari ini kita makan dengan ikan cincaru. Okay, so this is our take. Okay. Memang alhamdulillah for the rezeki and sedap. Okay, yang I makan ni adalah steam. Okay, steam fish. My husband ambil yang dah goreng. Dia prefer goreng pasal akan gari sikit. For me, I suka a bit steam lah. So, the reason kenapa? Pasal I ada sambal kicap dengan sambal belacan. So, nak kena ada. So, I suka buat macam ni. Lepas tu, makan sikit. Ni, pasal I campur ni, kicap. Kan? Sedap. So, kalau cincaru, I memang suka makan dengan sambal kicap. Sebab I punya ikan, I masak macam steaming sikit lah pakai air fryer. Dia tak garing sangat. Dia macam steam-steam pasal kita wrap dia kan. Aluminium foil. So, I think that's all. I pun, alhamdulillah, sekejap lagi dah nak habis makan. Lepas tu nak cuci. So, anyway, sorry. Handphone goyang-goyang. And thank you for watching. So, jangan lupa like and share or like and subscribe.